Hello, lwgwfwr. Nwngkhamunkhou jwng esine lwgwfwr horbai. Asa khalamo nwngkhamuna boibo mojai nongo jayfwr jwng esine lwgwfwr subscribe khamakai. Subscribe khamalade lwgwse bell icon go bo click khalamde gedan gedan video notification mon thakai. Nai lwgwfwr adina khuti jwmai thangsigen nalai. Onkhai thangnaini sigang ongkham jahanagedan dinari thakai invite khalamden adikowai. So nwngkhamuna jwng e video ko ran interested ba nai lamai thade amphai nai da songgasine bo nai. Tasty, ba? Yummy. Boleh tu sih kadang. Onlah, kamu jual daun. Guys, sini biar daun jeng, biar busu jeng ya udang. Onlah jeng, daun jeng biar. Mulai lap, apa mai dulu? Ini biar tomato jeng, nasi. Ini hai muri guna songkas ni. Alu motor nani hai nak koro nama jam muri gunto. Ini biji biji na fry. Jadi na item mazhab aku satu mana lagi zab berjaga. So controller heada. Sembuh nai. Angkam jam kas nai. Angkam tu apa? Berada aku tu apa alas pera. Nai alas pera. Nai biar dia nai. Main gesa sih gesa. Amai nai biser sanya sih rata rafila rata re. Mani bodyguard. Mani asal ala saya ni bi adikku sahaja nak kita nolak, biasa thang nasi, istia zub nasi. Sapan apa pun. Engkau ni, macam mana deh? Onla dah wah. Bodiah. Sahaja dia deh. Muda ni jah. Kami ni biasa ni body kerana deh. Bodiah bingra. Bingra. Mana ni? Dia deh jangan ada bodiah ni. Biawai semua yang kita sudah dengar dek. Malah biawai ni onlah dah semua yang dah deng. Boron ingkri pula. Boron ingkri. Sudah lebih daripada. Cadel dek. Hahaha. Nai, dah zahkan dek sembang. Eh, cadel. Dia hanya sulit lah. ก็ทำทุกสิ่งที่เราบอกมาเถอะเดี๋ยวมาสาธุเดี๋ยวก็เฟิร์นทำคอนเทนต์ลูกก็ต้องเฟิร์นเชื่อว่าบายบายกูดไนท์ซึ่งหาได้ดีนักขลังมือใส่สาธุสุดเลยอัลลัสพระถ้ามาคอนเทนต์ลูกก็ลูกผมเชื่อในเรื่องโปรโคลในการที่จะเป็นแบบว่าไลค์คอมเมนต์แชร์คำว่าเด้อแล้วก็เซ็นสับสคริปต์คำเด้อเชื่อโซบายบายสาธุลาก่อนใส่ Good night.